Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Perak yakin penambahan dua bot mampu memantapkan lagi operasi pasukan itu dalam menjaga keselamatan perairan negara. Pengarah APMM Negeri Kapten Maritim Syahrizan Rahman berkata, bot pemintas benteng 1206 diterima pihaknya bulan lepas manakala bot peronda perkasa 1223 pada awal tahun ini. Menurutnya, penambahan aset dua bot itu amat diperlukan di perairan Perak, terutama dalam memperkukuh penguatkuasaan dan menjadikan rutin rondaan secara menyeluruh lebih efektif. Selain itu, mematahkan kegiatan melanggar undang-undang di laut dengan lebih pantas. Bot benteng 1206 ujarnya boleh mencecah kelajuan maksimum sehingga 60 knot. Ia digunakan untuk pintasan jika ada aduan mengenai sebarang kejadian di kawasan sempadan. Manakala bot perkasa 1223 dilengkapi kabin yang mampu kekal di laut selama 24 jam dan akan memantapkan setiap operasi di laut dengan berkesan. Sehingga kini APMM Perak termasuk Zon Maritim Kuala Kurau mempunyai 13 bot peronda dan pemintas bagi operasi penguatkuasaan.